Di mana dalam kejadian ini, seorang lelaki India berumur 35 tahun yang bekerja sebagai pengurus syarikat pengangkutan telah diculik oleh sekumpulan lelaki India menggunakan sebuah kereta Myvi. Okey, ketika kejadian mangsa dalam perjalanan pulang ke rumahnya di Bandar Baru Sungai Buloh setelah selesai bekerja. So, dia telah demand sebanyak RM500,000 daripada keluarga. Dan pada 3/1 tahun 2018, tahun ini, mangsa telah pun dibebaskan dibeban setelah wang tebusan dibayar. So, dalam hasil daripada tangkapan dan juga siasat, kita telah berjaya menemukan balik wang tebusan lebih kurang RM124,400 wang tunai, manakala dua buah akaun bank yang berjumlah RM14,000 telah dibukukan di bawah siasatan AMLA, Anti Money Laundering Act. Kita akan menuduh mereka ini, iaitu seramai 11 orang suspek di bawah pelbagai-pelbagai tuduhan di bawah Akta Culik 1961 sempat mungkin.